Ayat Quran Tuhan kata apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Tuan-tuan tak pernah baca khutbah pun, tuan-tuan hafal ayat tu. Pasal apa tuan-tuan hafal? Pasal ayat ni terlalu familiar. Terlalu familiar. Berapa kali jemaah dah kita duk mai sejak daripada kita reti, daripada kita kenal masjid, itu ayat tidak pernah khatib lupa baca. Maknanya importantnya ayat itu, pentingnya ayat itu. Yang Allah sebut innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ayat cerita kata Allah dan malaikat selawat kepada nabi. Kalau Allah bagi tahu kata dia pun berselawat kepada nabi, kalau Allah beritahu kata malaikat dia juga berselawat kepada nabi, kita siapa tak mau selawat dekat nabi? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Cuma yang kita nak tahu, selawat tu apa? Salawat dalam bahasa Arabnya sad lam waw alif ta. Salawat. Apa dia salawat ni? Kita kerana kita tak tahu apa benda selawat tu, yang kita duduk selawat orang pengantin nak naik pelamin tu. Pengantin nenek pelamin, kita habis duduk selawat dengan pekuk-pekuk celinga, Allahumma salli ala. Kita tak tahu apa benda selawat. Salawat itu plural. Itu jamak kepada perkataan mufrad, perkataan singular dia apa dia? Salah. Sad lam alif ta marbutah. Salah. Salah ni apa dia? Banyak makna. Yang kita duk tahu salah ni sembahyang. Yang tu yang kita tahu. Tapi dalam bahasa Arab, bila sebut kata as-salah, juga membawa maksud ad-du'a. Doa. As-salah juga membawa maksud ad-du'a. Doa. Dan as-salah juga membawa maksud puji. Bukan membawa maksud semayang sahaja. Perkataan as-salah, dia boleh bawa maksud semayang, dia boleh bawa maksud kata puji, dan dia boleh bawa maksud kata doa. Baik. Ulama' dia perinci benda ni. As-salah dia bawa maksud macam-macam. Cuma nak tahu yang kata Allah berselawat kepada nabi. Apa maksud Allah selawat kepada nabi? Maksudnya ialah Allah puji nabi di depan malaikat dia. Apabila kita selawat kepada nabi, Allah puji kita yang berselawat kepada nabi di depan malaikat dia. Itu maksud Allah selawat. Apa maksud yang kata malaikat berselawat kepada nabi? Maksudnya ialah malaikat doa untuk nabi, dan malaikat doa kepada orang yang selawat kepada nabi. Maksud dia. Dan yang ketiga, bila kata kita berselawat kepada nabi, maksudnya apa? Kita berdoa kepada Allah untuk nabi, supaya Allah subhanahu wa ta'ala limpahkan rahmat dia kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maksud selawat. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Musa bin Talha radhiyallahu an. Musa bin Talha kata, aku tanya Zaid bin Kharijah tentang selawat. Musa bin Talha tabi'in. Dia tanya kepada Zaid bin Kharijah, sahabat Nabi. Tabi'in tak ada nyubat Nabi. So dia bertanya sahabat. Kata Musa kepada Zaid, dia kata selawat sebenarnya macam mana? Now kita tahu Quran kata innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat selawat kepada nabi. Lafaz selawat sebenar itu macam mana? Musa tanya kepada Zaid. Zaid kata apa? Ana sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata hang tanya aku ni, aku tanya nabi sallallahu alaihi wasallam masa nabi hidup dulu. Macam yang hang tanya ni, aku tanya nabi. Aku tanya direct dekat nabi, ya Rasulullah, macam mana nak selawat kepada Tuhan? Jawab nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu lafaz yang nabi bagi. So ulama kata apa? Ikut exactly macam hak nabi kata. That is the best. That is the best. Sebagai ulama hari ini kata apa? Kita tambah sayyidina. Pasal apa? Pasal kita nak membesarkan nabi. Sayyidina maksudnya tuan kami. Depa kata kita dengan nabi kena ada adab. Kita tak apa syok nak panggil Allahumma salli ala Muhammad saja. Kita panggil Sayyidina Muhammad. Tuan kita Muhammad. Sebahagian ulama' berpendapat macam tu. Mudah-mudahan pendapat itu tidak salah. Tapi
hak Nabi bagi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu lafaz yang Nabi bagi, itu the best. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu hadis yang mai cerita kepada kita tentang selawat. Orang tanya pula hukum selawat. Apa hukum selawat? Asalnya semua ulama kata apa? Asalnya sunat. Asalnya kita duduk saja-saja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bagus, itu sunat. Imam Asy-Syafi'i dia kata apa? Ada time selawat menjadi wajib. Imam Syafi'i kata, bila time yang kata selawat jadi wajib? Imam Syafi'i kata, waktu tahiyat akhir. Waktu tahiyat akhir, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah tu, selawat yang ada di dalam bacaan tahiyat akhir itu wajib. Siapa tak selawat masa tahiyat akhir, sembahyang dia batal. Kata Imam Asy-Syafi'i, selawat yang sunat ini pada waktu baca tahiyat akhir dia menjadi wajib. Imam Syafi'i kata, bila lagi selawat jadi wajib? Bila khutbah Jumaat. Kalau khatib ni kita duduk dengar syung berapi-api, tungkat ni bukan tekak pegang, dia sampai lagu nak tombak orang, dia semangat. Dia semangat. Tapi seingat-ingat kita, dia tak selawat sekalipun. Dia tak selawat sekalipun. Imam Syafi'i kata apa? Batal khutbah itu, batal Jumaat pada hari itu. Maka mesti diulang. Pasal apa? Kerana dia drop selawat di dalam khutbah itu. Selawat itu rukun di dalam khutbah. Ketika itu selawat menjadi wajib. Kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Ada sebahagian ulama lain kata apa? Dia kata wajib masa tahiyat awal dan akhir. Bukan tahiyat akhir saja. Imam Syafi'i kata tahiyat akhir saja. Sebahagian ulama lain kata no. Dia kata selawat ini wajib tahiyat awal dan tahiyat akhir. Tinggal selawat sama ada tahiyat awal ataupun tahiyat akhir, batal sembahyang. Ada satu pendapat. Mai pula satu lagi apa? Imam At-Tahawi nama dia. Imam At-Tahawi dia ni mazhab Hanafi. Dia kata apa? Selawat wajib. Selawat itu wajib. Bila? Bila teringat dekat Nabi, tak selawat berdosa. Dia kata. Itu pendapat Imam At-Tahawi. Dia kata, teringat. Bila teringat dekat Nabi, ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Teringat tanpa selawat, berdosa. Kata Imam At-Tahawi. Itu pendapat-pendapat yang main, yang berkaitan dengan soal selawat.